Okay, Assalamualaikum. Kita nak buat sos kuah colek. So kita ada bawang besar, bawang putih, cili api untuk pedas, udang kering, gula melaka, daun ketumbar, belacan. Dia punya main fish sauce. Okay. Masukkan fish sauce. Okay, fish sauce dah masuk. Masukkan gula melaka. Bagi dia cair dulu. First time buat. Okay. Buang air sikit kot. Okay. Bagi dia didih dulu. Bagi gula gula melaka ni cair. Lambat pula gula melaka ni jadi. Okey. Lebih kuranglah tu. Belacan. Udang kering. Okey, nak bagi kick. Cili padi. Kalau ada budak-budak, mau sikit je kot. Bawang putih. Dan juga bawang besar. Okay. Bagi dia masak dulu. Saya rasa kuah ni tak perlu ada garam kot sebab kita dah pakai fish sauce. Memang dia dah masin lah. Bagi dia didih. Okay, estimate dalam 10 minit je kot. Okay. Kita buat dia sampai dah ikat.
bunyi sikit. Dia ada rasa macam sikit, ada bau fish sauce, ada pedas sikit. Okey. Rasa sikit. Tambah gula lagi sikit lah. Rasa fish sauce dah menyengat tak pula. Colek, colek, kita colek. Okey. Keadaan dia dah ikat. Okey. Rasa lu sikit. Okey. Okay. Pedas, ada rasa belacan, ada masin sikit, lepas tu tergigit udang kering. Okey. Saya rasa dah siap. Matikan api. Dan okay, kita sejukkan dia sekejap lah. Sebab kita tak nak dia tengah panas-panas, so dia contact pula nanti dengan si mangga nanti. Sebab kita macam nak letak kat dalam peti ais ni. Okay. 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 Air batu. Tu dah. Bila dia sejuk dia jadi lagi ikat. Tunggu dia sejuk, guna cara manual macam makan tahun kan. Jiwa pun tak sabar nak colek. Okay. So okay, test dulu lah. So ni pelam telur. Okay. Potong, potong, buang biji. Saya harap siapa-siapa yang melihat live ni rasa macam tak kecup peluk lah. Okay.
Okey. Masam. Pedas. Udang kering. Nah, itulah dia. Okey. Haa, ni saya punya plum telur. Entahlah dibuang biji. Okey, dia macam kalau tak ada coriander leaf ni, macam tak berapa lagi nak menendang lah. Okey, final touch. Okey, tengok-tengoklah dulu mangga tu. Okey, ni guys saya dah coating lah ni. So saya nak kau dia ni. Lepas tu kita simpan dia dalam peti ais. Malam-malam sikit tak boleh makan ke. Okey. Tak nak kacau dia jadi masih dia tengah panas-panas. Nanti macam mangga ni terencat pula nanti. Okey. Pelam telok dengan apa tahan nama sos ni, apa nampla, apa tak tahu hasil, tapi item dia tu lah. Okey, macam saya cakap tadi. Okey, mohon kecok lah. Okay, bye-bye. Assalamualaikum.